Ini juga kegiatan yang membimbangkan. DCP Zulkifli Ali mengesahkan Malaysia kembali aktif menjadi tumpuan sindiket merekrut keldai dadah. Kegiatan itu dikesan berdasarkan kejayaan tangkapan keldai dadah di luar negara dan mereka mengaku direkrut di negara ini. 2018 memang ada berlaku peningkatan yang terlibat dengan aktiviti dia. Bagaimanapun kita dah cuba selaya upaya untuk meningkatkan pengawasan yang dilaporkan. Tegasnya, tahun lalu di Hong Kong sahaja seramai 23 orang keldai dadah Malaysia ditahan. Dilaporkan bayaran yang ditawarkan kepada keldai dadah sekitar RM5,000 ke RM10,000 setiap perjalanan menyeludup dadah. Awal bulan lalu, 8 rakyat Malaysia ditahan polis Korea Selatan selepas cuba menyeludup dadah jenis syabu bernilai kira-kira RM161.87 juta. Pertengahan Januari lalu, dua rakyat Malaysia termasuk seorang kru kabin syarikat penerbangan Malindo Air ditahan di lapangan terbang antarabangsa Melbourne, Australia selepas dipercayai menyeludup dadah ke negara itu.